sea salty bakes. Ini si sok chop mochi muffin, I think. Mm-hmm. This is pandan kaya mochi also. Mm. Then ni banana, I think. Dia punya tu nampak tu banana. Nutella classic muffin. Ooh, look at the chocolate. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak macam muffin. You gigit dengan nyanyi-nyanyi macam mochi lah. Mm-hmm. It's not muffin punya texture lah. Mm-hmm. I think this one got no mochi, is it? No. Mm. This one no mochi. So this one tastes like muffin, right? Yeah. Mm. But the banana muffin. Banananya rasa. Banananya rasa. Chocolatenya rasa and it's moist. Okay, ni apa? Cheesecake, chocolate chunk brownies, roasted hazelnut brownies and sea salt choc chunk brownies. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap dia punya chop cheese brownie. Okay, try yang hazelnut pula eh. Ini si salt ke? Bukan, hazelnut. Roasted hazelnut. Ah, ni orang ambil dia punya hazelnut. Oh, I like just now. Apa? Cheesecake, chocolate, chocolate brownies. Yeah, I like. Hazelnut ni crunchy. Sedap tu. Kena ambil. And dia punya brownie. Pasal jenis moist, not dry. Dia punya hazelnut tak lukis eh, banyak juga kan. Okay, the sea salt one is a bit dry. Oh, mana ada dry? Sebab dia belum dry, atas, dia cakap dry. Yalah, atasnya je atas memang crispy. Ya, crispy. Dalamnya moist. Salah eh. Tak dry? Tak dry. Sedap. Oh, it's really nice. Okay. Kan? Patutlah. Best selling. Eh? This is their best selling. Ni dia dah makan? Masih? Dia dah kasi orang? Share lah. Mana dah gigit? Aduh, tak kisah ni. Which one better? Sama. Ini ada kacang je. So if you are you like kacang, you order yang kacang. I makan kacang. Order kacang. Dah. Okay, dah. Okay.